tua kau nangga lagi. Dah tua kelak kau nangga, kau dah bini lah, bini kau nangga. Okay, nama tu? Saya nama. Hai. Okay, pilih sini. Ada stop lah. Okay. Stop. Stop, confirm. Okay. Okay. Saya stop dalam tadi lah. Hah? Pak. Okay. Okay. Saya akan kasih sampai saya bila lah. Cik, kau ambil je lah video aku kena pula. Baik, tak cakap. Cukup lah. Haa. Cuma mana-mana boleh tak? Boleh. Cuma yang hari hilang kat aku itu eh. Dia tu siapa? Bahong. Dia nombor maknanya. Medical sama. Hanya first year. Dia nak kucing. Nah, kita tengah kaya kakak. Dia sawah pakai kakak. Apa? Iya. Fast tu. Fast apa tu? Okay. Apa tarikh paling special dalam birthday tak bang? Tarikh? Oh. Eh, tarikh paling special dalam birthday tak? Sebut sikit bang. 8. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saya memang tahu lah. 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cun. Eh, kau ni? Kau lah. Jom kita orang audition tu. Okay. Tinggal. Kena kasi video. Okay. Kita nanti lah. Tak ada kalangan medisnya. Tak nak minat dah tu. Jenak kat tu.